Golongan-golongan dahulu daripada barat ketika memperlakukan kepada hamba sahaya sedemikian sebelum mereka mengisytiharkan peperangan akan penghambaan itu sendiri, yang mereka lakukan pada awal atau pada abad bermula daripada abad ke-15, 16 dan 17 serta 18. Kalau kita melihat bagaimana orang-orang daripada Afrika yang diangkut melalui kapal untuk dijual belikan sebagai hamba dan diperguna tak ubahnya seperti binatang dengan pertukaran senjata, yakni mereka daripada Afrika bawa orang sampai kepada Europe atau kepada Amerika Utara dahulu dengan digantikan dengan jumlah senjata dibawa oleh perahu yang sama ke sana. Di sana bawa orang untuk diperhamba, di sini hantar senjata untuk bergaduh di sana. Ini nak kata immoral lebih teruk daripada itu. Yang pernah ada sejarah mencatat hal yang sedemikian. Mudah bagi kita untuk mendapatkan maklumat bagaimana jenayah kemanusiaan yang dilakukan terhadap orang-orang yang dinilai mereka tak ubahnya sebagai barang yang tidak memiliki kehormatan atau bahkan diperlakukan lebih hina daripada binatang. Sementara al-Islam ketika datang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan panduan kepada umat Islam bagaimana menyikapi kepada hamba sahaya. Ya, di dalam Islam banyak sekali hukuman-hukuman kepada mereka melakukan salah dan silap. Hukumannya membebaskan hamba sahaya. Orang yang dia melanggar sumpah diperintahkan membebaskan hamba sahaya. Orang yang melakukan pelanggaran di tengah hari bulan Ramadan dengan bersama dengan istrinya, maka hukumannya membebaskan hamba sahaya. Sehingga hukuman-hukuman yang ditekankan di dalam Al-Quran dan juga di dalam hadis untuk membebaskan hamba sahaya adalah bahagian daripada upaya memerangi al-istibad, memerangi penghambaan kepada orang lain. Bahkan di dalam zakat kita dibenarkan untuk memberikan kepada ar-riqab, kepada hamba sahaya yang ada perjanjian dengan tuannya supaya boleh membebaskan dirinya daripada menjadi hamba sahaya. Dia boleh menerima zakat agar supaya dapat membeli dirinya untuk menjadi orang yang merdeka. Ini pun juga ada di dalam Al-Quranul Karim. Bila mana kita merujuk kepada Al-Quranul Karim, kalau hamba sahaya datang meminta-minta maka kena diberi. Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Memberi makan kepada orang yatim, miskin dan asir, tawanan, yakni orang menjadi hamba sahaya. Dan dalam hal ini Al-Quran dan juga hadis yang kita baca hari ini yang menceritakan fadl, keutamaan membebaskan hamba sahaya adalah upaya kempen al-Islam untuk memerangi penghambaan kepada orang lain. Sehingga kalimat yang cukup masyhur diungkapkan oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ketika mengatakan, mata ista'badtumun nasa wa qad waladathum ummahatuhum ahrara. Mula bila kamu jadikan kepada orang lain itu sebagai hamba kepada kamu sementara mereka dilahirkan oleh ibu mereka dalam keadaan merdeka. Kata-kata ini dinisbahkan kepada atau ditujukan kepada anak Amr bin As ketika berselisih dengan salah seorang Qibti, seorang Kristen di Mesir, ketika dipukul oleh anak Amr bin As dengan mengatakan, khud wa ana ibnul akramin. Terimalah pukulan saya ini, tengok aku adalah anak orang yang mulia. Yani perbezaan darjat, melihat orang lain lebih hina, lebih rendah dengan melihat status.
Maka si Qibti tulis surat kepada Sayyidina Umar, beritahu aku dipukul oleh anak gubernur Mesir. Oh, kalau sekarang yang tulis surat kena hilang terus. Itu Qibti tak tulis surat kepada Sayyidina Umar kecuali tahu ini pemimpin yang adil, masing-masing yang dipimpin akan dapat haknya. Oleh sebab itu tak segan untuk tulis. Datang surat, panggil Sayyidina Umar, kedua-dua dipanggil sekali. Datang anak dengan anak Amr bin As sekali, dengan ayahnya. Maka setelah dilihat masalah, ternyata kesalahan ada kepada anak Amr bin As, Sayyidina Umar panggil kepada orang yang Qibti tadi untuk kisas pukul kepada anak Amr bin As. Maka ketika dipukul, kata Sayyidina Umar, "Khudh wa anta ibnu al-akramin." Rasakan pukulan ini kalau kamu menyangka anak kepada orang yang mulia. Adil. Lalu keluarlah kata-kata, "Mata ista'badtumun nasa wa qad waladathum ummahatuhum ahrara." Bila kamu jadikan orang lain itu hamba kepada kamu sementara mereka dilahirkan dalam keadaan bebas. Ya, penghambaan secara praktikalnya zaman sekarang tidak wujud dalam sistem penghambaan yang dulu, tapi wujud dalam bentuk moden. Ya, penghambaan masih terus ada. Masih ada. Cuma bezanya orang dulu menjadi hamba sedar dirinya sebagai hamba. Zaman sekarang orang menjadi hamba merasa dirinya merdeka. Menjadi hamba kepada ambisi, menjadi hamba kepada hawa nafsu, menjadi hamba kepada kehendak orang lain, menjadi hamba kepada golongan orang lain, menjadi hamba kepada kelompok orang lain. Apa dia kata? Waladhdallin, amin. Tugas orang hamba sahaya dahulu, apa kata tuannya dia kena ikut. Zaman sekarang pun ada hamba modern. Al-abdu fi asr al-hadith atau al-isti'badu fil asr al-hadith, penghambaan di zaman moden. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sehingga untuk mendapatkan apa yang diinginkan, menjadi hamba kepada ambisi dan keinginannya, halal haram tak peduli, yang penting sampai itu. Dia menjadi hamba apa kepada siapa? Kepada keinginannya itu. Dia tak ada prinsip, tak ada mabda, tak ada panduan yang memandu kepada dia mana betul, mana yang salah, untuk dia tinggalkan yang salah dan lakukan yang betul. Al-isti'bad fil asr al-hadith, penghambaan di zaman modern. Yang ini sukar untuk dibebaskan. Kalau hamba sahaya dulu dibebaskan, dibeli bebas. Atau majikannya, aku bebaskan kamu di jalan Allah, maka dia bebas. Tapi kalau dia menjadi hamba kepada dirinya sendiri, macam mana siapa nak bebaskan? Kalau tak sedar dirinya sebagai hamba kepada ambisinya, kepada hawa nafsunya. Berapa banyak orang menjadi hamba merasa dirinya merdeka. Faham tak?